Dan
sahur dan SMSC tidak akan terjadi di dalam keadaan suci sekarang juga. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Terima kasih kepada yang telah masuk dalam live kami. Maafkan sedikit isu sebenarnya. Dan kami mengambil jalan untuk meneruskan live di YouTube buat sementara waktu. Dan kita sudah pun di perlawanan kedua sebenarnya untuk sesi petang hari pertama kejohanan rugby SBP 7 Side 2023. Dan sudah tamat separuh masa pertama untuk perlawanan di antara dua sekolah integrasi. Satu ialah Intech ataupun Integrasi Jempol menentang Insta ataupun Integrasi Tun Abdul Razak Bentong. Dan setakat separuh masa pertama, sukan Intech mendahului dengan mata 15 berpalas 7. Sedang mengejar rapat sebenarnya sukan Insta yang sedikit demi sedikit mula mendapatkan rentak mereka untuk bersaing dalam kejohanan rugby SBP 7 Side untuk edisi tahun ini. Terus dimulakan perlawanan di antara Intech dan juga Insta untuk separuh masa kedua. Intech selesa leading 15 berbalas 7. Selepas ini Sahut ataupun Sekolah Menengah Sains Hulu Terengganu bakal menentang Sekolah Menengah Sains Johor ataupun Nasa Johor Viking untuk perlawanan di Pool E. Juga satu pool dengan kedua-dua pasukan yang sedang bermain ini di Pool E. Terus berjaya mendapatkan try
Integrasi jempol melalui minor forward bertubuh besar itu. Terus mata ke-20 untuk Intech. Dan tidak mahu mengambil conversion jadi mata kekal. Tusan terkini 20.7. Dan terima kasih juga ingin saya ucapkan kepada anda-anda semua yang sudah pun masuk dalam live. Jangan lupa sharekan kepada rakan-rakan anda. Tak maaf sebenarnya sedikit isu yang sedang kami cari solusinya. Jadi buat sementara waktu boleh anda sharekan kepada rakan-rakan live Kejohanan Rugby SPP Sevens 2023 di YouTube Rugby Online. Dan sekarang kita baru saja sebenarnya bermula sesi petang kita di game kedua di antara Instar menentang Intech. Pada yang tidak mengetahui, Instar ini ialah SPP Integrasi Tunku Abdul Rahman Bentong, dan yang sedang leading dengan 20 poin ialah Integrasi Jempol. Usaha penguasaan Intech. Narik kaki sebenarnya tadi tahanan pasukan Insta. Dan terus scrum down milik pasukan Insta. Belum gunakan peluang ini sebaiknya. Dan baik sekali jaya Intech menambah mata dengan larian yang dilakukan oleh Maitu sebentar tadi. Mula daripada gerakan ataupun scrum milik pasukan Insta sebenarnya. Terus Intech berjaya menang dan kemudian berjaya mendapatkan tambahan 5 lagi mata untuk menjadikan mata sekarang Intech 25 Insta 7. Dan baik sekali gerakan daripada pemain 21 untuk pasukan Insta. Mengacah kiri dan kanan last man pasukan Intech untuk terus berjaya mendapatkan 5 mata tambahan. Dan terus ditamatkan dengan satu sepakan bergaya terkena tiang dan mata kekal Insta 12 Intech 25 di 2 minit terakhir ini.
Selepas ini perlawanan libatkan juga pasukan di Puli di antara Sekolah Menengah Sains Hulu Terengganu ataupun Sahut bakal menentang Sekolah Menengah Sains Johor ataupun Sajoha Viking. Tadi tu ada satu larian cuba dikejar namun jaya untuk mendapatkan tambahan try. Juga try terakhir saya kira untuk pasukan Intech di perlawanan ini. Dan gagal conversion under post untuk terus Intech menang 30 berpalas 12. Dan terus kita tumpukan perhatian di tengah padang pasukan dua pasukan. Di sebelah kanan itu ialah